Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Berita mengejutkan daripada Najib Tun Razak di penjara Kajang Dilaporkan perbicaraan kes 1MDB terpaksa ditangguh kerana Najib Cirit Berit Kita doakan semoga Najib lekas sembuh Perbicaraan kes rasuah membabitkan Najib Razak hari ini terpaksa ditangguhkan lebih awal selepas timbalan Perdana Menteri bekas Perdana Menteri itu didiagnosis mengalami masalah cirit berit. Seorang pegawai perubatan dari penjara Kajang Muhammad Hafiz Muhammad Hos Hinin membuat diagnosis itu dan memaklumkan kepada hakim Collins Lawrence Sekera sambil disaksikan Najib dari dalam kandang tertuduh. Najib yang juga bekas Presiden AMNO sedang dibicarakan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur atas kes rasuah wang 1MDB bernilai 2.27 bilion. Dengan keadaan itu, Sekera menangguhkan perbicaraan untuk disambung semula pagi esok. Hafiz berkata semasa perbicaraan berhenti sebentar pagi tadi Najib 70 tahun mengadu tidak sihat akibat cerit berit. Najib pergi ke bilik air 3 kali. Selepas membuat pemeriksaan saya dapati dia agak lemah dan dehidrasi serta letih katanya. Muhammad Hafiz juga memaklumkan kepada mahkamah dia memberi persep, pri, preskripsi ubat Bas dan Lometil kepada Najib bagi mengatasi masalah cirit-biritnya. Kesan sampingan ubat-ubatan itu ialah Najib akan mengantuk dan mungkin tidak selesa berdiri atau duduk untuk jangka masa yang lama. Beliau boleh, boleh duduk di kandang tertuduh tetapi dikhawatiri ada kesan sampingan mengantuk katanya. Muhammad Hafiz juga menjelaskan Najib sedang mengalami masalah tekanan darah rendah Justru keadaan itu lebih tidak melayakkannya untuk menjalani perbicaraan Apabila Sukera bertanya berapa hari Najib perlu MC bercuti sakit Muhammad Hafiz berkata Dia mengusurkan hari ini dan esok Bagaimanapun hakim itu yang mendengar perbicaraan Najib sejak 2019 berkata Mahkamah tidak boleh menangguhkan lagi prosiding itu. Justru hanya akan membenarkan penangguhan untuk hari ini. Kata Hakim, hari ini sahaja. Saya tidak boleh terus menangguhkan seperti selama dua hari. Saya membenarkan rehat untuk hari ini dan perbicaraan diteruskan esok pada jam 9 pagi. Kata Sekerah yang merupakan Hakim Mahkamah Tinggi, Ketika perbicaraan bermula dan dinaikkan ke Mahkamah Rayuan sejak Januari tahun lalu, Najib dibicarakan atas 4 pertuduhan salah guna kuasa dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan 227 bilion daripada 1MDB. Bagi 4 pertuduhan salah guna kuasa, bekas ahli parlimen pekan itu didakwa melakukan kesalahan itu di Am Islamic Bank Berhad Cawangan Jalan Raya Chulan di Bukit Ceylon, Kuala Lumpur, antara 24 Februari 2011 dan 19 Disember 2014. Bagi 21 pertuduhan pengubahan wang haram, Najib yang juga bekas Menteri Kewangan dituduh melakukan kesalahan berkenan di bank yang sama antara 22 Mac 2013 dan 30 Ogos tahun yang sama kita sama-sama berdoa semoga Najib kekal sehat dan dapat menghabiskan perbicaraan beliau dalam keadaan yang sehat. Ada beberapa uh, persoalan daripada komen daripada netizen. Mereka kata kenapa Najib tiba-tiba cerit berit dan ada juga yang mengatakan semoga Najib dapat dirawat dengan baik. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini keputusan terkini, perkembangan terkini berkaitan dengan lelaki Israel dan pasangan suami isteri yang telah pun ditahan berkait dengan penemuan enam uh, laras senjata api, pistol dan juga 200 peluru dan dikatakan, didakwa lelaki Israel itu mempunyai niat membunuh dan pelbagai lah alasan motif yang telah pun didedahkan baru-baru ini. Tapi yang pastinya motifnya ialah ada motif ingin membunuh di Malaysia. Hari ini akhirnya seluruh rakyat Malaysia uh, mula rasa lega dengan keputusan dengan pendedahan bahawa <coughs> lelaki Israel pasangan suami isteri yang telah direman ini Kini berdepan hukuman mati. Laki Israel yang dikenali sebagai Shalom Avitan dan pasangan suami isteri warga tempatan yang disyaki membekalkan senjata kepadanya, bakal berdepan hukuman mati jika disabitkan kesalahan. Ketua Polis Negara Tan Sri Razarudin Hussein berkata ia berikutan kertas siasatan terhadap mereka dibuka mengikut Seksyen 7 Akta Senjata Api Penalty Lebih Berat 1971. Sebelum ini ketika Shalom ditangkap pada 27 Mac lalu, siasatan dijalankan mengikut Akta Pasport 1966 kerana dia sebagai warga Israel memasuki negara ini menggunakan pasport kewarganegaraan Perancis. Namun sesatan kini dijalankan terhadap kesalahan lebih berat iaitu pemilikan senjata api. Begitu juga dengan pasangan suami isteri berusia 42 dan 40 tahun itu. Sesatan turut dijalankan mengikut Akta Senjata Api 1971 katanya pada sidang media khas di Bukit Aman di sini hari ini Reza Rudin berkata, mana-mana individu yang didapati bersalah mengikut Seksyen 7 Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971 boleh dihukum mati. Pada masa ini, kita masih menjalankan siasatan secara terperinci ke atas ketiga-tiga mereka. Ketika ini, kesemua mereka masih ditahan reman untuk siasatan lanjut bagi membolehkan polis mengenal pasti motif sebenar pemilikan senjata api berkenan. Lelaki warga Israel itu direman hingga 7 April ini, manakala reman terhadap pasangan suami isteri terbabit pula akan berakhir pada 5 April katanya. Beliau berkata sebarang proses susulan untuk sambung reman akan dimohon. Sekiranya pihak polis masih memerlukan masa untuk melengkapkan siasatan, saudara-saudara sekalian, itulah dia keputusan terkini ataupun perkembangan terkini berkait dengan lelaki Israel dan pasangan suami isteri yang telah direman untuk melengkapkan siasatan tentang pemilikan enam laras uh, pistol dan juga 200 butir peluru dan menurut dakwaan-dakwaan dalam media sebelum ini menyatakan lelaki Israel itu mempunyai niat membunuh, uh, motif membunuh, kena memiliki 6 pistol dan beratus-ratus peluru tersebut semoga Malaysia terus dapat dilindungi daripada apa-apa perkara yang tidak baik sekian dulu untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Tajuk isu pada petang ini menarik perhatian kita semua pasti terus membuka selera anda untuk mengetahui apa berlaku sebenarnya dalam laporan di MyMetro, Azalina Uthman Said, Menteri Undang-Undang menyatakan. Perdana Menteri ketika itu buat keputusan sembunyi-sembunyi, menyebabkan Malaysia hilang batu putih. Bayangkan, Saudara, pendedahan Azalit Ahmad Said di Dewan uh, Negara ini memang benar-benar mengejutkan kita. Untuk makluman anda semua, pernyataan di Dewan Negara itu bukanlah satu pernyataan yang boleh diambil mudah enteng kerana apa saja yang dikatakan di Dewan Negara maupun Dewan Rakyat adalah kenyataan yang mesti tepat dan benar tak boleh langsung dicipta-cipta maupun bersifat mengelirukan atau bersifat memfitnah oleh sebab itu apabila Azalim Az Al-Mansaid mengulangi, mengatakan bahawa Perdana Menteri ketika itu buat keputusan sembunyi-sembunyi ...menyebabkan Malaysia hilang batu putih... ...kita semua tergamam. Menjadi persoalan kita ialah... ...siapa Perdana Menteri yang dimaksudkan oleh Azalitma, Azalina Elman Said ini... ...iaitu Perdana Menteri bekas Perdana Menteri ketika itu. Ya, Perdana Menteri ketika itulah yang membuat keputusan sembunyi-sembunyi. Yang pastinya Perdana Menteri pada waktu itu... ...bukan Datu Sri Anwar Ibrahim kerana... Datuk Seri Anwar Ibrahim hanya menjadi Perdana Menteri pada tahun 2023. Jadi persoalannya, siapakah Perdana Menteri yang sanggup membuat keputusan sembunyi-sembunyi ini sehingga menyebabkan Malaysia hilang batu putih? Bantu saya tinggalkan komen anda tekan butang subscribe di ruangan subscribe dan uh, komen. Perdana Menteri yang membuat keputusan sembunyi-sembunyi adalah individu yang bertanggungjawab menyebabkan Malaysia kehilangan Pulau Batu Putih dalam proses rayuan di Mahkamah Antarabangsa. Dedah Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Othman Said. Beliau mendedahkan Perdana Menteri itu membuat keputusan bersendirian tanpa sesiapa mengetahuinya termasuk peguam negara yang bercuti ketika itu. Peguam negara cuti empat hari, iaitu garden leave, dipaksa cuti, tiada ada orang yang siapa yang tahu keputusan dibuat, sembunyi-sembunyi menyebabkan kita hilang Pulau Batu Puteh dalam proses rayuan antarabangsa dan tidak seorang pun menggembar-gemburkan isu ini dan mengaitkan dengan soal kehilangan kedaulatan. Perkara ini sudah disiasat pasukan khas. Pasukan petugas khas, dia dipanggil tetapi dia tak datang dan kini sudah ada suruhan jaya diraja RCI beliau boleh dipanggil. Jika tidak hadir, boleh ditangkap, kata Azalin Ahmad Said yang membuat pendedahan itu di Dewan Negara ketika menggulung perbahasan rang undang-undang RUU kekebalan bidang kuasa negara asing 2023 di Dewan Negara hari ini. Tanpa menamakan Perdana Menteri Berkenan, Azalina menjelaskan perkara itu berlaku bukan ketika beliau menjawat jawatan menteri. Azalina menjelaskan Malaysia tidak akan kehilangan Pulau Batu Putih jika peristiwa itu berlaku ketika beliau menjadi menteri. Katanya, semua pihak perlu memberi kepercayaan kepada RCI untuk mengkaji pengendalian perkara berkaitan kes kedaulatan Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan yang ditubuhkan untuk mencari kaedah penyelesaian serta penambahbaikan mengenai sebarang isu membabitkan kedaulatan negara. Terdahulu ketika perbahasan beberapa senator membangkitkan kebimbangan mereka berhubung kuasa perdana menteri dalam fasal 30, 31, 32 dan 33 dalam perbahasan RUU Kekebalan Bidang Kuasa Negara Asing 2023. Mereka bimbang kuasa Perdana Menteri itu menyebabkan penyalahgunaan kuasa yang tidak sehat kepada pentadbiran negara Menjelaskan perkara itu, Azalina berkata tidak sepatutnya wujud kekhawatiran itu kerana keputusan Perdana Menteri perlu diwartakan dan dibentangkan kepada umum Pada 23 Mei 2008, Mahkamah hmm. Keadilan Antarabangsa ICJ memutuskan Singapura mempunyai hak terhadap batu putih manakala batuan tengah yang terletak kurang 1 km dari pulau itu milik Malaysia ICJ juga memutuskan hak milik tubir selatan kira-kira 4 km dari batu putih akan ditentukan mengikut persempadanan perairan negara yang menguasainya namun kerajaan Pakatan Harapan diterajui Tun Dr. Mahathir Mohamad menarik balik permohonan membatalkan keputusan ICJ yang menganugerahkan bidang kuasa undang-undang batu putih kepada Singapura pada 28 Mei 2018. Saudara-saudara sekalian, baru-baru ini iaitu pada 14 Februari tahun 2024 satu uh, keputusan telah diambil iaitu Agong Perkenan Penubuhan RCI mengkaji pengendalian kes Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan. Yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim hari ini memperkenankan Penubuhan Seruhan Jaya Siasatan Diraja bagi mengkaji pengendalian Perkara berkaitan kes kedaulatan Batu Putih, Batu Tengah dan Tubir Selatan berkuat kuasa serta merta. Bahagian hal ehwal undang-undang, jawatan Perdana Menteri dalam satu kenyataan hari ini memaklumkan penubuhan arsia itu dilakukan selaras dengan Akta Suruhanjaya Siasatan 1950. Menurut kenyataan itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Otman Said bersama dengan Ketua Pengarah BHEUU JPM Zamri Misman hari ini menghadap dan menyembah maklum Sultan Ibrahim mengenai cadangan kerajaan mengenai penubuhan RCI berkenan. Seri Paduka Baginda juga memperkenankan pelantikan tujuh ahli RCI termasuk bekas Ketua Hakim Negara Tun Muhammad Raus Sharif sebagai pengerusi dan bekas hakim Mahkamah Persekutuan Tan Sri Zainun Ali sebagai timbalan pengerusi kata BHEUU. Lima lagi ahli RCI ia ialah pengamal undang-undang Datuk Dr. Baljit Singh Sidhu, bekas dekan Fakulti Undang-Undang Universiti Malaya Prof. Dr. Johan Samsudin Sawarudin, pakar undang-undang pelembagaan dan undang-undang pentadbiran Profesor Datin Dr. Faridah Jalil, Pegawai Kewangan Negeri Johor Datuk Mohamed Ridha Abdul Kadir dan Pengarah Laut Wilayah Selatan Jabatan Laut Malaysia Dixon Dola. Sultan Ibrahim turut memperkenan Zamri sebagai setiausaha RCI manakala BHE UU JPM pula akan bertindak sebagai urus setia. Pada Oktober tahun lalu Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dilaporkan berkata Malaysia berpendirian Isu berkaitan batu putih boleh diselesaikan dengan pembabitan langsung peguam negara Malaysia dan Singapura dalam rundingan. Anwar pada Disember lalu turut meminta peguam negara ketika itu Tan Sri Idrus Harun mengadakan rundingan dengan kerajaan Singapura membabitkan kontroversi tuntutan terhadap batu putih. Aran itu meminta Idrus meneliti semula dan mengkaji isu berbangkit terhadap Batu putih yang sudah diserahkan kepada negara jiran itu oleh Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ sebelum ini. Pada 23 Mei 2008 ICJ memutuskan Singapura mempunyai hak terhadap batu putih. Manakala batuan tengah yang terletak tidak sampai 1 km dari pulau itu milik Malaysia. Selain itu, ICJ memutuskan hak milik Tubir Selatan kira-kira 4 km dari Batu Putih akan ditentukan mengikut persempadanan perairan negara yang menguasainya. Disiarkan pada Februari 14, 2024. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.